iya, pijat. 20 iya. Dengan 20 iya, pijat refleksi. Gimana lagi yang kamu? Apa? Enak untuk dinding kamu. Ya rileks. Apa? Enak untuk dinding kamu. Kamu pengen? Gak pengen. Eh? Enak tau. Enak tak? Ya sok pengennya sok tak bayari. Eh, iya yo. Dari nur cok, bilang mana yo? Pakai angin di sana. Iya, pakai angin lo. Oh. Mana yang batu ini kita? Bikin dokumen, dokumentasi. Oh, daerah pasca. Oh, daerah pascanya. Tambah iya mau enak kaya iya Yeah, yo, so what it's yo.